Pelari Menara Negara So Wai Ching tekad mencipta dua rekod dunia tahun hadapan dalam usaha mengekalkan status sebagai pelari menara nombor satu dunia. Jelas Wai Ching, sasaran pertamanya adalah menerusi cabaran pendakian mesin tangga Mac depan. Atlet berusia 28 tahun itu yakin mampu mencapai sasaran itu selepas berjaya mencipta tiga Malaysia Book of Records dalam acara sama pada 2021. The second Guinness record, we are still not sure because I'm still waiting the permission from the building. So hopefully we can get the support from KBS. Then I can, we can write through the association, through the Ministry of Youth and Sports. We can get the permission from the buildings, which I'm targeting the Peperina Spring Tower. Hopefully, as last year we actually got access to Peperina Spring Tower staircase. The staircase is very suitable for Guinness World Record breaking. Wai Ching berazam untuk menyertai sekurang-kurangnya 15 kejohanan larian menara antarabangsa tahun hadapan dengan misi utama memperbaharui catatan masa terbaik. Atlet berkenaan melakar banyak pencapaian tahun ini termasuk menawan 4 menara di Amerika Syarikat antaranya Menara Empire State.